Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi kami ucapkan kepada semua yang menonton Selamat Pagi Malaysia di TV1, saluran berita RTM, di Facebook Selamat Pagi Malaysia Nadi Seri Pagi maupun yang menonton di saluran YouTube, saluran berita RTM123. Selamat pagi dan juga Assalamualaikum. Hari ini 20 September, yeah. Syu bersama dengan saya akan menemui anda. Ya, yeah, selama tiga jam, 8 hmm? hingga 11 pagi hari ini. Uh, macam biasalah selama tiga jam ni akan ada banyak topik-topik yang kita akan kupaskan yeah. untuk anda semua. Tapi mula-mula, uh, siaran kita pagi ini kita nak kongsi berita yang yeah. terkini untuk anda semua. Kita nak panaskan badan sedikit dengan apakah yang berlaku semalam dan juga berita-berita yang perlu kita tahulah. Ya. Ini juga berkaitan dengan uh, perubahan iklim dunia yang mana mengikut pakar uh, kita selaku rakyat Malaysia ataupun uh, kalau di, di diikutkan di sini adalah PM perlu gesa tindakan segera tangani perubahan iklim di pentas PBB. Jadi berikutan keadaan cuaca yang ekstrim sekarang di beberapa kawasan di dunia, pakar mahukan Perdana Menteri kita, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, menggesa pemimpin dunia mengambil tindakan segera ke atas perubahan iklim pada Perhimpunan Agung PBB yang ke-77 nanti. Jadi Profesor dan Pengarah Eksekutif Pusat Kesihatan Planetary Sunway Center Malaysia berkata kesepaduan sangat diperlukan ketika krisis kali ini bagi memacu transformasi global ke arah ekonomi planetari baharu. Jadi kalau kita melihat tentang perubahan iklim dunia ini, bukan sahaja kita yang merasainya, malah satu dunia merasai perubahan iklim dunia yang menyebabkan pelbagai krisis yang berlaku, terutamanya krisis makanan dan akhirnya membawa kepada keadaan krisis uh, ketidaktentuan ekonomi dunia. Ini yang menyebabkan uh, orang kata daripada energi, energi, daripada tenaga, krisis tenaga, krisis makanan dan akhirnya membawa kepada krisis ekonomi dan puncanya adalah perubahan iklim dunia yang perlu kita tahu dan perlu juga kita ambil tindakan selaku rakyat biasa. Ya, betul. Um tindakan itu perlu dilaksanakan secara kolektif uh, dan di peringkat angka umbinya perlu bermula polisi-polisi yang um direncanakan oleh pihak kerajaan seperti yang kita boleh kongsikan pada pagi ini berkenaan ya. dengan dasar tenaga negara ya. 2022-2040 untuk memastikan sektor tenaga negara tenaga di negara kita um, terus membangun. Untuk pengetahuan anda semua, um, DTN ini telah pun dilancarkan semalam yang mengambil ambil kira beberapa perkembangan serta cabaran dalam dan juga di luaran untuk memastikan sektor tenaga kita dapat terus membangun dan juga mampan. Untuk pengetahuan anda semua, kalau kita boleh kongsikan seketika apakah antara tiga objektif di bawah DTN ini iaitu meningkatkan daya tahan ekonomi makro dan jaminan bekalan tenaga, mencapai kesaksamaan sosial menerusi mampu bayar tenaga dan memastikan kelestarian alam sekitar. Dan untuk pengetahuan anda semua, kerajaan ya. sekarang ini menanggung subsidi sebanyak 37.3 bilion ringgit untuk memastikan um, kelestarian tenaga ini dapat dilaksanakan terutamanya di bawah DTN 2022-2040. Dan juga jangkaan dan juga jaminan daripada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri akan memastikan seluruh keluarga Malaysia akan mendapat jaminan bekalan tenaga. Kita tidak mahu terjadinya seperti contohnya Sri Lanka apabila hmm. berlakunya krisis yeah. rakyat tidak mampu untuk membeli bekalan tenaga dan akhirnya bekalan tenaga menjadi sedikit hmm. kerana nilai mata wang yang terlalu yang terlampau rendah dan menyebabkan krisis ekonomi krisis tenaga dan juga krisis bekalan makanan yang berlaku itu yang berlaku di luar negara jadi dasar-dasar dan juga polisi dan juga intervensi yang berbentuk sebegini adalah sangat penting bagi memastikan kelestarian penggunaan tenaga dan juga jaminan bekalan tenaga untuk keseluruhan keluar ke Malaysia. kekurangan tenaga ini uh, berpunca daripada banyak faktor sebenarnya yeah. antaranya peperangan, um, uh, perubahan iklim yang sangat ekstrim um, dan juga um, pasti kita semua maklum pandemik Covid-19 uh, yang menjadi punca sebenarnya ataupun faktor-faktor yeah. kenapa sebenarnya kita kekurangan sumber tenaga sekarang ini. Jadi kita tidak mahu menjadi seperti negara luar. Kerana itu kerajaan melakukan intervensi, uh, melakukan ataupun melaksanakan dasar-dasar seperti ini untuk menjaga kesejahteraan keluarga Malaysia. Ya, yeah. dan juga berkaitan dengan tenaga juga. Saya kira uh, alam sekitar ini merupakan salah satu punca lah kepada pembaziran dan juga penggunaan tenaga lagi banyak sampah kita buang lagi banyak tenaga diperlukan untuk memastikan sampah-sampah ini uh, dilupuskan dan hmm. juga sampah-sampah ini akan menghasilkan gas metana gas rumah hijau yang akan mencemarkan udara dan juga meningkatkan ...pengeluaran gas rumah hijau. Dan ini um, berikutan juga dengan Alam Sekitar. Nilai kompaun bakal dipindah setimpal dengan kesalahan. Ini adalah daripada Jabatan Alam Sekitar... ...yang mana nilai kompaun sehingga 5 juta bakal dikenakan... ...oleh JAS iaitu Jabatan Alam Sekitar... ...terhadap pihak tidak bertanggungjawab... ...yang menyebabkan pencemaran yang disifatkan wajar... ...dan setimpal dengan kesalahan dilakukan. Jadi pengarah JAS berkata... ...pihaknya akan melaksanakan arahan kompaun berkenaan dan pindaan pindaan berkenaan apabila berkenaan berkuat kuasa kelak jadi ia adalah sangat penting untuk memastikan kesemua pemain industri mematuhi segala arahan yang telah pun digariskan juga ditetapkan ini memastikan pembuangan sisa domestik, pembuangan sisa kilang, pembuangan sampah dikawal sepatut se, dengan se, sepatutnya mengikut garis panduan yang telah pun ditetapkan untuk memastikan kelestarian alam sekitar kita. Ia sangat penting kerana ia menjamin apa yang bakal berlaku di keseluruhan dan juga jaminan kesihatan untuk masyarakat yang hidup pada uh, hidup dalam keadaan setempat itu. Hmm. Ya, betul. Jadi jagalah kelestarian alam kita. Kita mungkin tidak dapat kesannya sekarang tapi untuk generasi yang akan datang mereka akan menerima kesan-kesan daripada alam yang kita tidak jaga ini. Okey, kita nak berehat seketika. Ya. Uh, selepas ini ada banyak lagi topik ya. menarik kita nak bawakan untuk anda dan juga perisian-perisian berita menarik yang anda dapatkan di saluran berita RTM uh, setiap masa 24 jam. Tapi kita nak berehat seketika kembali selepas ini. Jangan kembali pada.